guys, hari ni hari weekend. Plan hari ni kita orang just nak chill-chill. Lepas tu malam nanti kita orang akan lepak dengan geng-geng ongku. So basically pada hari ni, start sekarang ni, kita akan buat random vlog lah. Daripada keluar dengan tak ada buat apa kan, sesi kan. So at least ada something lah. So itulah plan dia. Orang sini nak beli pipe air. Bukan pipe air lah. Ni ha. Tapi masalahnya RM20. Aku tak tahu apa-apa pasal plumbing. So sekarang ni kita tengah tak ada tengah apa-apa pun. Just nak figure macam mana nak beli ke tak. Sebab harga pun tak ada murah sangat. Sebab kalau salah beli nanti kan bazir. Sibuk je. So itulah. Sekarang ni aku dah macam bagi tahu korang kelemahan aku. Tak best pun cerita ni. Apa lah, itulah aku nak beli ni lah. Tak beli pun nak survey harga dulu. Nanti kau ni pergi kali ni RM26. Dekat Mr. DIY tadi, yang benda yang sama macam ni RM5 je. Cakap dah sini mahal. Kita yang cakap dulu kan. So tak beli lah ni. Kena balik dulu study. Nanti aku tunjuk macam mana. Tak nak tunjuk. Tak best pun. Tu je lah cerita dia. Cakap pergi kat dia orang ni. Cakap apa ni kat dia orang? Cakap ke siapa? Ni kat viewers ni. Macam ni lah, kalau buat vlog tak ada, tak ada motif. Aku nak tunjuk apa pun aku nak tolong tunjuk. Sekarang kita orang dekat dalam spotlight. Dekat tengah buat masa. Sekarang aku tiga. Plannya, sekejap lagi nak pergi Jai grocer. Beli barang masak. Lepas tu balik, anak masak. Lepas tu aku akan sambung buat editing. Lepas tu, tak tahulah korang. Tengok je lah apa jadi. RM80. Ni beli kat Daiso. Daiso ada, murah RM5 je. Anak beli tu sebab dia ada beli cheese. Lupa nak tunjuk korang, kita orang beli cheese kat London. £1 je setiap cheese. Murah gila. Okay, jadi kita akan pergi Daiso cari ni tu. Cheese Greta. Weh, ni best. Ni tahu tak ice cream zaman dulu tu letak dalam tube. Dia letak dalam tube kertas. Lepas tu kalau dalam tu ada ice cream, lepas tu kalau nak makan kau kena tekan pada bawah. Nak makan tak? Nah. Ha, itulah bendanya. RM39. Ni mana memang mahal bang. Kita orang sekarang ni dalam tight budget sini ni. Okay. Nak menjadikan cerita eh. Sebab vlog ni kan macam tak ada cerita sangat. Aku letak sini kamera je. Kita orang sebenarnya dalam tight budget. Sebab next year kita orang plan nak pergi ke London balik. Balik ke sana balik. Tapi memandangkan kita orang ni bukannya orang berador sangat. So kumpul, kena kumpul duit so slow. Dan banyak terus. Sebab itulah kalau aku tak tahu dalam vlog ni aku banyak sebut tak benda mahal, mahal, mahal. Aku rasa banyak kot. Sebab apa tuan cakap mahal? Sebab yalah, nak save duit ni pasal kan. Tapi sekarang ni macam aku nak beli ni pula ni. Tengok. Dia cakap tadi apa? Jangan beli. Jangan beli. Tak sekarang, sekarang dia nak beli benda ni yang harga RM40. Aku cari ni plastik. Plastik aiskrim, korang tahu kan plastik aiskrim yang Malaysia tu? Haa, yang aiskrim biasa tu yang budak sekolah makan tu. Adalah. Tak ada, tak jumpa. Ada. Hari tu tengok Syah ada post, dia beli tapi tak tahu beli ke mana. Haa, itulah sebab tu tak tahu nak beli kan ni. Ni boleh recycle. Save the save the environment kata kan. Dan sekarang dengan tiba-tibanya kita orang balik dekat Jaya Grocer pula nak beli barang dapur. Tadi kita orang pergi Daiso lah, check dalam tigaannya dia. Ayolah pergi Daiso nak check dalam cheese tu. Tapi sebab kan bosan sangat aku tak vlog. Dan sekarang Ana nak try cari kat sini pula kalau ada. Sambil-sambil tu beli barang dapur. I'm storming on the corner, about to catch the last train home. I'll have to jump the barriers,
So can you spare a penny for my thoughts? I've been praised upon the pavements. Passers by don't pay much. Chased away by neighbors. Seen things you couldn't make up. If the streets could talk, they'd tell a story or two. I'll paint a picture for you. RM16. Dapat mahal. Ni? Tapi ni macam tebas lah. Ni boleh lah. Boleh lah tu. Tu kecil sangat. Ni untuk buat apa ni? Ni RM5.99. Sebab ambil yang tu je. Cheese grater. Dia lah ni. Hai. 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 Tangan lain ni. Haa, tengok. Hei, Ye. Apa khabar, Ye? Ayat. Dah dua-dua kan? Khabar pun tipu. Ni betul ke Ayat ni? Ha? Ni betul ke Ayat? Borak pasal hantu ni. Hai, Tia. Haa, ni Munjil. Odai dengan dia. Teo ais kecil. Lepas tu Teo halia. I can tell you what it feels like. Do something you love on a cold night. As the cars roll by under the street lights, there's only one way I can forget life. So come and fly away with me to a place where we could be anyone we wanna be.